Nampak gaya fok-fokmu ni betul-betul nak cabar aku. Gabriel! Balik! Kalau kita perhati betul-betul, Tuan, dua daripada suspek tu pernah dilihat oleh Tuan Kumar dua hari lepas di sekitar Kuala Lumpur, Tuan. Mereka ni ke? Bawa kereta pakai nombor pelik palsu. Ini mungkin ada muslihat ni, Tuan. Tapi nasib baiklah Tuan Kumar sempat rakam gambar dua orang tu. Jadi memang confirmlah mereka ni penjenayah. Tak apa, kita dah ada gambar muka-muka suspek. Rasanya tak susah untuk kita kesan dia orang ni. KL ni, bukannya besar mana pun. Baik, tapi mu kena ingat, Seng. Kalau aku berigak, mu jangan ingat mu dengan mudah nak terlepas. Eh? Ni KL, boh. Bukan Kelantan.